Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Khairu Anwar bin Saleh yang akan mengajar awak pada tahun ni, iaitu tahun 4IK matematik. Cikgu akan mengajar matematik 4IK. Okey, cikgu buat video ni pada waktu malam, pasal siang maklumlah bising. Anak-anak cikgu pun memang keadaan bising lah. Jadi cikgu buat malam lah untuk video untuk mengajar awak pada hari pada esok ni. Jadi cikgu ni whiteboard baru je beli ni. Whiteboard baru beli daripada Shopee. Baru sampai kemarin. Sampai kemarin. Okey, jadi tanpa buang masa cikgu nak ajar. Tajuk ialah nombor hingga 100,000. Nombor hingga 100,000. Di dalam nombor hingga 100,000 ni kita ada unit-unit dia. Unit iaitu mengenal, menyebut, mengenal nombor, menyebut nombor, lepas tu apa, dapat mengetahui nilai-nilai tempat digit, nilai tempat digit, nilai digit. Lepas tu dia, kalau kita sempat juga, cikgu akan mengajar cerah kingkang. Cerah kingkang. Nombor hingga 100,000 ni top, dia besar lah, banyak tambah tondok apa. Tapi kita pada malam ni tengoklah yang mana sempat lah. Okey, tanpa buang masa cikgu terus pergi ya. Okey, nombor ni seperti awak tahu, nombor kosong hingga nombor 9. Nombor kosong, nombor 9, iaitu 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, ni je ada. Tapi bila dia contohnya jadi, okey, cikgu bagi contoh buat. Okey, bila jadi macam ni, sebenarnya nama dia, bila kita sebut dia 42,365. Tapi nombor yang ada ini ialah nombor-nombor di atas ni je sebenarnya. Cuma dia pusing dan kedudukan nilai tempat je yang berubah. Nombornya tetap sama. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ni. Ini je nombor yang ada. Dan dia berubah nilai itu apabila berubahnya nilai tempat nombor itu. Faham tak maksudnya? Faham tak maksudnya? Maksudnya ialah apabila 5 ni, kalau dia duduk di tempat sini, 6 ni dia duduk dekat sini, 2 ni dia duduk sini, 2 ni duduk sini, 4 ni duduk sini, 3, okey, dia akan sudah menjadi nilai yang lain. Sudah menjadi nilai lain. Okey, jadi mengenal nombor pada malam ni cikgu nak ajar, bukannya cikgu nak suruh awak kenal 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ni. Ini semua awak dah kenal, awak tahu dah. Awak darjah 3, darjah 1 pun dah dah tahu nombor-nombor tu. Okey. Jadi maksud cikgu ialah, contohnya cikgu bagi mengenal nombor. Okey, 38,426. Okey. Macam mana kita nak menyebut nombor ini? Macam mana kita nak menyebut nombor ini? Bagi awak, okey, kalau tutup yang ni, nombor 6, awak pakarlah, mahirlah ya. Bila sebut, okey, cikgu buka satu lagi. Awak pun bila tengok je nombor, awak boleh tahu 26.
mungkin mahir. Mungkin awak pandai lagi, pandai. Bila buka satu lagi, okey. Cikgu buka satu lagi, ada tiga digit nombor, awak masih boleh menyebut. Ha, 426. Cikgu buka satu lagi, ada yang beberapa orang yang cikgu dipahamkan masih bila 4 digit nombor dia kurang mahir lah, kurang mahir. Dan bukan semua lah, bukan semua yang kata kurang mahir tu. Ada sesetengah dan ada setengahnya juga mahir dalam 4 digit nombor ataupun 5 digit nombor. Okey, jadi cikgu di sini ialah untuk awak. Bagaimana untuk awak menyebut? Jadi, kalau di tahun 3 dulu, mungkin ada cikgu yang sudah bagi tahu, suruh buat asingkan ini. Buat apa orang kata? Rumah. Ha? Buat rumah. Okey, di sini dia sebut sa. Ini sebut puluh. Ini sebut ratus. Ini sebut ribu. Ini sebut puluh. Puluh ribu. Okey. Mungkin... mungkin awak dah jauh tiga, awak dah pernah tengok ha? Nombor-nombor ni. Ha? Sampai rumah puluh ribu. Okey, tapi macam mana kita nak menggunakan kaedah untuk kita menyebut dengan atau menulis. Ha? Menulis nombor ni dengan mudah. Okey. 384,426. Okey. Cikgu ada satu cara, satu teknik. Awak bilang daripada belakang ini, bilang 1, 2, 3. Okey, bila cukup yang tiga ni awak garis. Okey. Awak garis dan awak letak dia ialah ribu. Ribu. Okey. Jadi macam mana kita nak menulis nombor ni? Jadi cikgu percaya bila awak bila 3 digit, 2 digit tu awak mahir, awak mahir, awak tahu. Jadi ni awak boleh sebut lalu. 38. Jadi awak tulis 38. Terus ambil yang ni. Ribu. Ribu. Ni awak dah belajarkan tadi kan? 38,426 ni awak belajar. Okey, ni sa, ni puluh, nira, tus. Maknanya sini ialah 400. Jadi, awak boleh tulis 420. Ni 20. Rumah puluh ni. Ha, rumah puluh. 20. 6. Okey. Mudah tak? Ha? Mudah tak? Ha, kita bila 1, 2, 3 kita garis. Kita letak ribu atas garisan ni. Dan kita buat sebut. Okey. 38. Awak sebut ah, ha? Awak sebut pun 38. Awak tahu. Ambil yang atas ni. Ribu. 400 ni rumah ratus. 20 ni rumah puluh. 6. Tapi janganlah tulis 6 sah. Tak ayo. Ha? Jangan tulis 6 sah. 26. Okey. Ini je. Ha? Faham tak? Okey. Cikgu bagi contoh satu lagi. Ha? Contoh satu lagi. Ini biasa soalan. Ni cikgu ajar macam mana cara nak menyebut kan. Nak menyebut. Tapi awak juga kalau dalam soalan peperiksaan, dalam soalan peperiksaan, dia ada juga tukarkan nombor tersebut kepada
perkataan. Ha, ini awak boleh. Okey, contoh cikgu bagi lagi 42356. Okey, macam cikgu kata tadi, awak ni bilang 1 2 3 garis. Garis. Okey, bila garis macam ni, awak sudah nampak. Okey, ini apa ni nombor? Awak takkan tak tahu kan? Mesti awak tahu. 42. 42. Ni, cikgu kata tadi. Ataupun cikgu buat bawah ni. Tak atas tak buat. Cikgu buat bawah ni. Sudah garis ni, awak kena tulis ribu kat sini. Jadi awak boleh tulis 42,000. Bu, ni rumah dah 100. Ha. Sorry. Ha, ni rumah dah 100. Jadi awak tulis 3. Tengok ni. Rumah dia 305. Okey, 5. Ni rumah apa ni? 10. Okey, 56. Okey. 42,356. Okey. Faham tak? Cikgu rasa cukup mudah. Okey. Sekejap ya. Okey, ini cikgu beli minum air sekejap. Aduh. Tak apa, mengajar kat rumah tu kelebihan je. Ha? Boleh minum air. Okey, ini adalah nombor kepada perkataan. Okey, macam mana kalau perkataan pula? Perkataan kepada nombor. Okey, contohnya 38,501. Okey. 38,501. Okey, caranya ialah bila awak tengok perkataan ribu ni, awak okey, turun diam-diam. Gariskan dia. Bila tengok perkataan ribu ni, sebelum perkataan ribu tu, awak gariskan dia. Sebelum perkataan ribu, gariskan dia. Awak boleh baca tak ni? 38. Okey, 38. Ribu, okey, ambil ini. 38. Ribu. Turun sini. Ha, maksudnya 500. Okey, tulis. 500. 501. 501. Puluh macam mana? Ada dia sebut puluh. Puluh tak ada sebut, maksudnya puluh ialah kosong. Puluh maksudnya ialah kedudukannya ialah kosong. Pasal dalam perkataan ini tak ada rumah puluh. Nah, rumah puluh. Ia terus 501. Jadi terus je. Okey, cikgu bagi contoh lagi. Nak jimatkan masa. Dua.
25,000. Kalau orang yang pandai membaca memang dia memang pandai sebut lah, tapi ada juga yang masih kurang pandai baca. Okey, 25,352. 25,352. Okey, macam tadi cikgu kata, bila dua bila tengok perkataan ribu, gariskan dia. Gariskan dia. Okay. Ini kita padang ni. Okey. Kita gariskan dia. Awak buat 25. Maksudnya 25 ribu. Lepas tu 300 50 52. 25,352. Sebab tu cikgu kata nilai tempat tu penting. Awak nak apa? Nilai tempat tu penting. Iaitu sa 10,000. Nilai tempat penting. 10,000. Okey. Jadi ribu, ribu 25, letak je 25, 352. Okey. Okeylah, senang lagi. Okey, cikgu bantu lagi. Awak buat macam ni, awak garis. Garis je dulu. 1 2 3 garis. Garis. Okey, garis. 1 2 3 garis. Garis 3 gini. Nak senang lagi. 25. Okey. Ni garis, ingat garis ni. Garis maksudnya 25. Ni garis. Garis. Ini pun garis. 1,300. Tulis 300. 5,52. Ini senang. Ini senang lagi cikgu rasa. Baru terfikir tadi. Baru mari idea. Okey. Kita buat contoh satu lagi lah. Kita buat contoh satu lagi. Dalam perkataan kepada nombor. Okey. 30. Sorry. 3 lama tak menulis. 30. Sembilan ribu, 39,200. Okey. Macam cikgu kata tadi,
awak baca 39, tengok je perkataan ribu ini, awak garis. Ya? Garis. Okey, lepas tu awak kena buat macam mana? Awak kena buat tanda ni. 1, 2, 3, ya? Garis. Dah garis? 1, 2, 3, garis. Okey, 39. Letak je 39. 1,200. 201. Mana umur puluh? Umur puluh tak ada. Okey, jadi umur puluh tak ada, kosong. Bermana kosong dan satu. Okey, faham? Boleh faham? Okey, jadi itu saja pelajaran kita pada malam ni. Cikgu nak sambung lagi tapi takut panjang ni. Tak apa, kita sambung malam esok, malam lusa. Hari esok, hari seterusnya lah. Ha? Masih masa panjang. Okey, jadi setakat itu dulu pengajaran cikgu pada hari, kali ini. Dan cikgu akan bagi latihan melalui Google Classroom. InsyaAllah. Okey, jadi itu saja. Sekian. Terima kasih. Ingat, kita jaga kita.